Assalamualaikum guys, awak-awak kita. Okay, hari ni aku akan bermain lagi di game Mami Simulator. Okay, kita akan sambung lagi level kita. Okay, kita bermain di level 21. Kita sambung. Okay, your baby is hungry. Give him baby food. Okay, jom. Alah, lapar dah ni. Dia dah lapar ni. Ha, meh. Jom makan. Alah. Anakku sayang. Okay, lepas tu. Dia kata ambil ni. Lapik makanan ni. Lapik. Ha, dah. Lepas tu. Oh. Dia ambil ni. Makanan. Oh, pakai tuang gitu ke? Makan awak gitu buat mareng. Lepas tu. Okay. Nah. Sakok pulak. Nah. Makan pelan-pelan. Nanti cekik pulak. Nah, sekali lagi. Sedap. Alah, comelnya. Sikit lagi. Bazir lah. Okay, I am strong woman. Because a strong woman raise me. Next. Pick all the tea clothes from the baby room and wash them. Okay, jom. Dia kata kutip semua baju kotor eh. Tak ada bakul. Oh, bersepohnya. Siapa yang buat ni? Kalau baby tu dah logik ni. Mesti Jack ni. Mana lagi? Okay, put the basket. Jahat, kotor. What's the... Okay, masukkan the mesin basuh. Start the machine. Oh, icok lah. Oh, dah basuh lah ke dah. Jemur pulak. Okay, having children just put the world into the practice. Okay. Level 23, baby has been in the toilet. Wish. Ya, betul. Apa ni? Main taik banyak ni. Okay. Mana? Oh, mandi dulu. Macam mana ni boleh duduk running eh? Okay, duduk ni. Eh, dah ambil pelapung pula. Aduh. Okay, kita sabun dulu. Okay, lepas tu mandi. Okay. Jom. Wih, banyaknya tahi. Macam mana ni? Berok macam ni eh. Ayang. Tahi. Wey. Tutup. Nampak tu. Nampak nonek. Okay, jom kita pergi bersih dulu. Oh, ya tahi eh. Puk. Oh. Nakal tu. Macam tahi air uang pulak. Pau-pau itu. Oh, sukanya dia. Boleh mandi. Sukanya dia. Okay, pick up mother make you can almost. Oh, sama je. Baby is stuck in the washing machine. Eh, Pia betul awak kita. Dia kata baby duduk dalam mesin basuh eh. Oh. Oi. Hei, buahnya kau. Aduhlah, siapa dalam mesin basuh? Hei, muncul duk matilah mu ni. Okay, tu liang. Hei. Aduhlah, tak boleh bring aku. Baby duduk dalam mesin basuh. Hayo. Adik, Rifkan wedding. Baby is crying because of she use the powder to me. Oh, baby. Okay. Jangan menangis.
Alamak, berak lagi. Okay. Jom kita saling dulu. Setengah dulu. Tahi banyak kan. Siapa tubik keluar apa tahi? Banyak sangat berak ni. No. Okay, kita pakai paper lain. Kita pakai paper lain. Tak udah duduk selesa. Sekejap lah. Okay. Dah cuci dah. Ina, pakai paper ni. Tak malu lah. Orang tengok tu tak malu. Okay. Adalah yang rumah is greatest to be a mother. Pick up baby from the floor and put him. Okay, dia suruh ambil baby duduk atas letak. Lepas tu letak. Baby has... Aduh, awak kita dia kencing lah. Clear the pee. Aduh, nakal lah adik ni. Aduh. Sekejap, kita basuh dulu lah. Mana boleh main letak je ni. Haa, duduk dalam tu. Kencing-kencing letak terlembek nanti. Aduh lah, ni lah. Seorang ibu. Awak-awak kita. Jom. Kat paper. Ni kencing dah. Okay. Tutup. Nanti jatuh nanti. Lepas tu. Pick the cleaner to the clean pee. Okay. Ni ke? Okay. Okay. Pakai vacuum je. Emah. Pee mother is cleaner. About the sign you did know. No. Your head. It's time, make me for baby and give him black cup. Okay. Beri dia tu lu, makan lu. Beri susu. Ni susu ni dah kotor dah ni. Kejap lah, sabarlah. Kejap. Mak tengah buat ni, Okay, jap. Cepatlah. Nak nangis tadi tu. Kena okay, nak susu. Okey. Minum. Minum kenyang. Tu kita ambil kesimu. Okey. Oh, kelah bunyi. Oh. Okey, tidur dah. Selamat malam sayang. No matter your health, you will always need your mom. Betul tu. Tak kira sepanjang umur berapa, kamu memerlukan seorang ibu. Find mati kala in the ball. Entah. Nah. Lagi mana tu? Macam katanya lagi mana? Alah. Buat apa situ? Nah. Nampak lah. Kelah, ibu kan setengah ke? Ni ada dah dia ayat ni. Your house is dirty, let's clean. Jom kita bersih. Rumah kotor dah ni. Wish. Lepas tu bersih pakai benda. Oh, pakai mesin ni. Oh, ada tahi. Seduk dulu. Ya betul, pakai seduk ke. Tahi ke benda tau. Ni kotor ni. Okay, nice. Room check pula. Benda apa ni? Apa waiter? Siapa tahu? Boleh beri komen. Apa benda ni? Okay, man are the people who know us the best and love us the most. Next. Okay, dah level 30 lah waiter. Jack has finished his mathematics test. Go and check. He test. Okay. Oh, kita kena check dia punya soalan matematik. Okay. Betul. 9 dah rapat. 36 tu. 17 capur. 21. Bukan ke 20. Salah, Jack. Nak 14 bagi 6. 3 tu. Okay, bagus Jack. Kamu salah satu je Jack. Cuba lagi.
Is kau wish ada. Betul tu. Dia kata hidup ni tak mari dengan secara kebetulan. Dia mari dengan mother. Give vitamin D drop to your baby for healthy. Okay, kita bagi vitamin D. Sekejap Mana Wish. Oh, habis peti aku tu. Tutup balik. Sekejap lah. Nah. Macam mana ye minum aku pun dah tahu lah. Kerah je. Okay. Habis dah ke? Dia tu big family simulator dah buat Twitter. Habis dah ke? Oh, congratulations. You have unlocked the next chapter of the Mother Life Simulator. Okay, buat Twitter. Jom kita tengok dulu kejap. Kita pergi home dulu. Okay, tahu chapter baru. Mom Shopping Chris. Kita tekan dulu. Kita tengok dulu. Oh, sikit je. Dia ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 je awal berita. Okeylah. Untuk video The Game Mummy Simulator sampai di sini terlebih dahulu. Terima kasih yang telah menonton. Kita akan bertemu lagi di next video. Bye.